Siapa mana nama? Tapi kalau Abdullah ni salah satu nama, tapi anak Rasulullah tu tapi meninggal seorang. Abdullah ada juga nama. Ada tahu, tapi diorang ni Arab ni Islam mesti ada disangkutkan nama ibu kepada sesiapa. Ibu Abdullah iaitunya Aisyah. Macam kalau biasanya kan orang Arab ia menasabkan dirinya kepada anaknya tu, Pak. Macam saya sekiranya anak saya Hakam. Jadi Abu Hakam macam tu. Jadi ini seolah-olah Ummu Abdullah, seolah-olah Abdullah tu adalah anak kepada Aisyah. Dan kata ni membaca dalam riwayat sirah Rasulullah, kita ni dapati bahawa Aisyah indah melahirkan sebarang anak. Jadi di sini timbul kemusykilan kata ni. Kenapa hadis ini menyandarkan bahawa Abdullah tu anak kepada Aisyah. Jadi ulama hadis katanya Abdullah itu sebenarnya adalah anak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama istrinya yang pertama itu Khadijah Al-Khuwailidah. Yang meninggal. Jadi ia meninggallah. Bukan perawi hadis yang meriwayatkan hadis ini ialah Aisyah radhiyallahu anha. Okey, jadi Abdullah itu adalah anak kepada Rasulullah. Kalau ia sama Aisyah, apa statusnya? Anak madunya betul? Apa? Anak tiri jalan. Okey. Okey. Ngomong anak tiri ya. Okey. Jadi kalau tadi baca sejarah juga, kenapa Rasulullah sangat menyayangi Aisyah ni? Selain daripada Khadijah lah. Kalau tadi lihat sejarah Khadijah memang orang yang pertama disayangi oleh Rasulullah, sehingga Aisyah pun terasa cemburu dengan Rasulullah. Hampir setiap malam menyebut-nyebut nama Khadijah. Macam kata ni jemaah, kalau kata ni rindukan seseorang tu memang jadi pikiran kata ni sabut setiap malam bah. Contohnya anak kata ni bertahan di hospital lah. Jadi memang jadi kata ni jadi kerinduan lah kata ni. Macam tu juga Rasulullah menjadi sebutannya pada hampir setiap malam tentang Khadijah, dan sehingga Aisyah pernah dalam riwayat ia cemburu. Lalu ia cemburu tu Rasulullah menyedari hakikat itu. Apa kata Rasulullah setelah ia melihat mengapa Aisyahnya macam murung, bad mood, itulah lebih kurang. Boleh kita share, mungkin ada yang sudah pernah baca sejarahnya. Soalan kita apa, Ustaz? Nah, di bis kita dulu mana tahu ada yang sudah Islam artinya kalau satunya pengorbanan Khadijah itu lebih besar. Macam yang pertama mengorbankan harta dirinya sendiri dikorbankannya tu. Dia tidak menunjukkan macam dia silap dah. Dia orang dibaca hanya ingat duka tu juga. Kemudiannya daripada Aisyah Khadijah itu Rasulullah mendapatkan zuriat juga. Jadi apabila melihat Aisyah rasa cemburu, adakah Rasulullah marah? Rasulullah beritahu dia dapat cemburu, sedangkan anak tu tapi juga lupa khusus. Sebenarnya aku ni akan mengingati kenapa orang kecemburukan Aisyah sebulan. Okey. Bahkan kan memanglah fitrah tabiat perempuan siapapun juga memang fitrahnya
Allah jadikan naluri perempuan itu memang ada rasa cemburu atau fitrah manusia lah. Kalau yang tidak ada terasa cemburu artinya itu memang malaikat barangkali itu. Hatta istri Rasulullah, kalau bis kita dalam membaca sejarah istri Rasulullah ini di dalam surah Al-Ahzab banyak diceritakan di sana. Surah Al-Ahzab, bis kita boleh baca tafsirannya. Sehingga Allah turunkan wahyu di kalangan para istri Nabi ini untuk memilih keduniaan ataupun akhirat. Bis kita boleh rujuk di sanalah. Dan dalam riwayat tentang Aisyah tadi ini kata Rasulullah, wahai kekasihkunya Humairah, Aisyahnya, kenapa kau macam maninya, kenapa cemburu, kenapa anunya bedmu dan sebagainya lah, suatulah lebih kurang. Ia tahu ia cemburu sebab Nabi selalu menyebut tentang Khadijah. Lalu Rasulullah bertanya arah Aisyahnya, wahai Aisyahnya, adakahnya bersamamu sekarang ini? Ia cemburu hati, marah hati tu. Rasulullah tanya, bersamamu yang sekarang ininya, adakah bersamamu Karin sekarang ini? Habis kita Karin. Oh, Karin ini anu kata yang kata jin kata. Artinya Karin yang menemani Aisyah pada ketika itu ialah jin, syaitan. Lalu Aisyah pun heran ni juga kan, inya aku ni istrimu, dan adakah pada kuaninya Karin? Kata Rasulullah, memang sebab isteri-isteri Nabi bukannya taraf Nabi dan juga Rasul. Memang di fitrah manusia itu Allah sertakan ya Karin. Macam kata ni je, dalam Al-Quran Allah sebut, wa may yakuni syaitanu qarinan fasa'alahu qarina. Artinya barang siapa yang menjadikan syaitan itu sebagai karinnya, sebagai temannya, maka itulah seburuk-buruk karin pendamping ketani. Maknanya ketani mesti mengelakkan daripada berkarin dan berteman dengan syaitan. Hatta Aisyah pun Rasulullah tanya macam itu. Artinya maksudnya kecemburuan Aisyah itu adalah disebabkan karinnya tadi itu, syaitan. Macam itu. Jadi Rasulullah anda melarang ke dia supaya jangan ada perasaan cemburu macam itu. Okey. Kemudian belum lagi sampai hadisan ni, baru tentang dan Aisyah ni kalau tadi baca sejarah memang beliau ni paling banyak orang yang meriwayatkan hadis. Sebab apa? Kita ni tahu tatkala Rasulullah SAW berkahwin dengan Aisyah, umurnya ketika tu berapa? Ada orang mengucap 6, ada orang mengucap 9. Ada mengucap 6, ada mengucap 9 tapi jumhur ulama mengatakan 9 Lurus 9 tahun Itu yang kami tahu lah, tapi ilmu kami ni cetek. Enggak ya, ikut pembacaan lah. Umur 9 tahun sekarang ni, adakah layak dikawini? Sekarang ni dekat lagi mainan dia main apa? Makan lagi main. Cooking apa? Mainan. Tapi dulu lain kan, lagi pun bangsa Arab ni jenis awal muda ni. Orang Melayu sekarang ni pun ada tu 9 tahun pun sudah ada yang uzur macam tu. Tapi kan artinya jumhur fuqaha, satu kalau kata ni melihat kepada masalah perempuan haid, jumhur fuqaha bersepakat mengatakan bahawa umur perempuan ketika ia haid ialah umur 9 tahun. Artinya ia sudah mula umur paling muda. Matanglah. Okey. Kemudian kalau kita ni lihat juga sejarah isteri-isteri Nabi ni, tidak ada seorang pun daripada istrinya melainkan Aisyah radhiyallahu anha yang diturunkan wahyu.
Itu uniknya tu. Sebab kalau bis kita baca Al-Quran surah An-Nur, jadi di sana tu cerita Aisyah radhiyallahu anha Allah ceritakan. Sementara Khadijah dan isteri-isteri Nabi yang lain, Mariatul Qibtiyah, Ummu Kalsum dan sebagai Ruqayyah, tidak pernah Allah ceritakan di dalam Al-Quran kecuali Aisyah. Cuba bis kita kongsikan apakah cerita di dalam surah An-Nur itu yang Allah ceritakan tentang Aisyah. Silakan siapa yang boleh share. Jangan di Google lah. saya mau awalan ni juga. Kalau di Google muyot ya. Okey, silakan Tuan Imam. Betul, belum terjumpa. Silakan Ustaz Pangeran. Apa tu Ustaz? Tanya. Ini tadi ni pasal di dalam Al-Quran Allah hanya menyebutkan dan menurunkan wahyu seorang sahaja daripada isteri Rasulullah, iaitu Aisyah ni. Rantainya tu Ustaz. Bukan pasal mana Ustaz? Kadang-kadang suara aku kah? Aku faham. Jatuh. Ada suara aku kah? Rantai. Ada. Ada. Bukan masa Nurli tu Ustaz. Masa saya di fitnah pasal lepas peperangan apa tu? Rantai. Suara rantai pertama tu. Tu kah? Ya kan itu. Pasal apa Ustaz Pangeran? Perang Hunain. Tidak lurus atau lurus. Jawapannya itu memang lurus. Hanya Tuan Imam tadi ia difitnah. Kemudian Ustaz Pangeran tadi peperangan. Artinya Rasulullah apabila membawa Aisyah turut berperang, kemudian rombongan itu berlalu pergi setelah meninggalkan peperangan itu, Aisyah ketinggalan dalam rombongan itu. Jadi sehingga kan ada seorang sahabat yang dalam riwayat Safwan bin Mu'attal ini dikhabarkan telah menemani Aisyah ketika itu, dan sehinggalah ada seorang munafik yang membawa berita kepada Rasulullah bahawanya istrimu Aisyah telah berkhalwat dengan sahabat Safwan bin Mu'attal. Sehingga Rasulullah pun rasa risaulah tentang kebenaran cerita itu. Sehingga dalam riwayat beberapa hari wahyu dah turun membenarkan kesucian Aisyah. Sehinggalah ada turun tentang hadis ifki atau kisatul ifki. Okey. Jadi satu Aisyah adalah isteri Rasulullah yang paling disayanginya, dan ada diceritakan kisahnya di dalam surah An-Nur. Okey, bis kita boleh bacalah di sana tentang kisah itu dengan lebih panjang lebar lah. Okey. Itu brainstorming saja katanya ulama. Apa tu yang menyebabkan kalau isteri-isteri Rasulullah lain cemburukan Aisyah, Rasulullah ada macam beritahu orang yang lain itu, ada orang lain yang ada turun wahyu yang masa ia seselimut sama bininya wah. Terus. Lurus. Dia turun masa ia dalam selimut sama bininya. Okey. Kemudian kita sambung kita sampai ke matan hadisannya. Kata Rasulullah, man ahdasa fi amrina hadza falaysa minhu fahuwa rad. Artinya siapa-siapa yang mengadakan pada kerjaan agama ini akan apa-apa yang tiada daripadanya, iaitu tiada diterima dan ditolak atasnya. Jadi ini hadis ini memang hadis yang menjadi pegangan kepada golongan golongan Salafi, terutamanya golongan Wahabi lah. Kalau habis kita baca golongan-golongan Wahabi itu, ini menjadi
sandarannya nih hadisannya. Artinya pegangannya. Sebenarnya kalau di tafsir hadisan ini secara literal memang Ketani pun mengatakan macam lurus orang tu bunyinya. Setiap sesuatu yang baru yang diada-adakan dalam agama memang ditolak. Jadi kalau Ketani memahami hadis ini secara literal memang macam itu memang macam itu Ketani punya pahaman nanti itu. Jadi di sini insyaallah Ketani akan cubalah menghuraikan apa maksud mengada-adakan dalam urusan agama ini sebenarnya. Okey, kemudian hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Pada riwayat yang lain bagi Muslim dalam Sahih Muslim ada tambahan di sana, artinya man ahdasa, siapa yang mengerjakan amalan yang tiada padanya suruhan kami, maka ia ditolak dan tidak diterima. Okey, jadi huraiannya hadis ini sebenarnya macam ini ya. Keterangannya kata Nabi SAW, man ahdasa fi amrina hadza falaysa minhu fahuwa rad. Artinya maka adalah tiap-tiap perkara yang diada-adakan lagi sedikit pada agama Islam, iaitu ditolak dan tidak diterima daripadanya. Diketahuilah dalam hadis ini bahawa segala amalan daripada mandi, wudu, puasa, sembahyang dan lain-lain apabila diperbuat atas menyalahi syara Allah dan Rasulnya, iaitu tidak diterima dan ditolak atasnya. Begitu juga tiap-tiap sesuatu yang diambil dengan akad yang fasid wajiblah dikembalikan pada empunyanya dan tiadalah harus dipunyai oleh siapa-siapa pun. Sanya telah berkata seorang lelaki kepada Rasulullah, adalah anakku berbuat aniaya kepada lelaki ini kerana berbuat zina ia sama istrinya. Sekarang telah aku nyatakan kepada engkau bahawa atas anakku rejam hingga matinya. Oleh itu aku tebuslah akan rohnya dengan 100 ekor kambing dan seorang hamba sahaya perempuan. Okey, sampai satu-satu karang paning tadinya. Maksudnya kan masalah dalam hukum syarak memang sudah payu. Rasulullah indah meninggalkan arah Ketani perkara-perkara yang belum sempurna. Kata Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Kata Allah, pada hari ini katanya aku telah sempurnakan kepada kamu agama kamu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku telah sempurnakan ke atas kamu nikmatku. Wa raditu lakumul Islam dina, dan aku redha bahawa agama Islam itu sebagai agama pegangan kamu. Artinya di sana Ketani melihat bahawa Islam itu sudah sempurna semua sekali. Tidak lagi ada yang tinggal. Tidak lagi ada benda-benda yang tinggal yang Allah sudah syariatkan. Cuma katanya di sini apabila diperbuat hukum-hukum syara'an ini yang menyalahi daripada ketentuan Allah, maka itulah yang dinamakan bid'ah. Kalau kita ni melihat dalam Qadiani, Bahai dan sebagainya itu, mereka hanya mengadakan puasa itu 19 hari saja dalam satu tahun. Itu baru bid'ah. Itu baru bid'ah yang dinamakan bid'ah dalalah, bid'ah yang salah, bid'ah yang memang nyata kesalahannya. Sebab pensyariatan puasa itu memang sudah kita tahu bahawa syahrul ramadhana unzila fihi al-Quran. Artinya di bulan Ramadan itu turunkan Al-Quran dan diwajibkan ke atas kamu berpuasa sepenuhnya. Mana ada puasa 19 hari kan? Jadi itu nyata terang kesalahan golongan Bahai dan juga Qadiani yang
yang mewajibkan puasa hanya 19 hari. Kemudian macam ada adat Ketanji juga mandi safar. Jadi mandi dalam hukum syarak tidak ada namanya yang nama mandi safar. Mandi safar ini orang Ketanji, orang Brunei mandi dan mandi telak bala dan sebagainya lah. Jadi itu indada dalam hukum syarak dan hukum agama Ketanji. Maknanya mandi-mandi yang disyariatkan, mandi sunat, mandi wiladah beranak, mandi wajib, mandi junub dan sebagainya, itulah mandi yang disyariatkan dalam agama Ketanji. Adapun mandi safar, mandi bunga tu ada kaya bid'ah. Okey. Itu bis kita punya tahu tu. Mandi bunga kalau niat untuk bukan niat untuk seri, itu mungkin haruslah kerana al-aslu bil asya' al-ibahah. Kalau ada nas yang menyatakan hukumnya sama ada haram ataupun sebaliknya, maka itu adalah harus tertakluk kepada niat. Kemudian sembahyang dan lain-lain. Maksudnya ada nos satu, tentu ada nos yang melarang khusus mandi bunga tu betul? Ada. Artinya kalau kecuali yang beriktikad bahawa yang menyerikan mandinya itu adalah disebabkan bunga, maka itu salah dia. Itu menyalahi akidah dia. Artinya macam ketanian ni jom. Ketani makan ubat kerana untuk sembuh, tapi yang penyembuh sebenarnya wida marid tu bahwa yasbih. Jika ketani sakit, maka dialah yang menyembuhkan ketani Allah. Cuma panadol itu adalah sebagai alat kepada usaha dan ikhtiar ketani, sama aja macam mandi tadi itu. Usaha dan ikhtiar. Sama juga barangkali macam orang tu beriktikad pisau itu yang memutuskan pengarat, padahal bukan dengan izin Allah gitu. Ada juga orang barangkali ditetak dengan pisau indada luka. Kabal. Macam kalau kita ni melihat kepada hukum adat, macamnya Tuan Imam tadi itu, hukum adat memang kita ni melihat pisau, ia punya hukum adatnya, ia mesti memutuskan. Sama juga kalau kita ni melihat kepada api pada hukum adatnya ia memang membakar. Tapi satu-satu hukum itu ia boleh saja indah membakar. Contoh, apabila kita ni melihat kisah Nabi Ibrahim alaihi salam, apabila dilemparkan oleh Raja Namrud ke dalam api, maka api yang tabiatnya tadi itu pada hukum adatnya ia memang membakar, tapi ia nak membakar. Okey, ia sudah menyalahi adatnya. Maknanya satu dah dinamakan mukjizat. Mukjizat itu perkara yang menyalahi adat. Memang kalau kita melihat api itu memang sudah confirm terbakar. Tapi Nabi Ibrahim dia terbakar. Jadi itu menyalahi adat. Namanya mukjizat. Sama juga pisau tadi, apabila Allah perintahkan Nabi Ibrahim, apa kata Nabi Ibrahim, ya abatinya, cuba silakan ada yang hafal ayatnya. Ya, ini arafil manam, kata Nabi Ibrahim kepada Nabi Ismailnya, wahai anakkunya Nabi Ismailnya, kemari kaunya aku akan beritahu sesuatu. Ini arafil manam anni adbahuk. Sungguhnya aku telah melihatnya dalam mimpiku bahawa Allah telah memerintahkan kepada aku untuk menyembelih kaunya. Lalu apa kata Nabi Ismail? Ya abati if'al ma tu'mar. Wahai ayahkunya, kau buatlah apa yang telah diperintahkan oleh Allah.
Atu Nabi ia boleh saja wahyu turun dalam berbagai bentuk. Artinya di antaranya mimpi. Mimpi Nabi memang mimpi yang benar, bukan macam mimpi ketani. Kalau ketani mimpi untuk menyembelih anak ketani jangan dibuat. Atu bukannya wahyu tu. Atu barangkali mainan syaitan. Atu jangan dimain-main tu. Barangkali panggil anakku, kemari kau orang. Bapa mimpi kau menyembah kau ni. Atu jangan dibuat. Atu memang penjara jawapannya tu. Jadi Nabi berbeza. Satu, apabila Nabi Ismail disembelih, maka pisau tadi tu indah memotong. Indah memotong. Maksudnya adatnya memotong, indah dapat memotong itu kerana mukjizat. Satu yang menyalahi adat. Okey. Cuma itulah perumpamaannya. Okey, kemudian dan begitu juga tiap-tiap sesuatu yang diambil dengan akad yang fasid wajiblah dikembalikan pada empunyanya. Artinya kalau sesuatu perbuatan itu yang menyalahi hukum syarak dan hukum akidah, maka sebaiknya ketani tinggalkanlah. Okey, saat Nabi min husni islamil mar'i tarku ma la yughni. Artinya daripada kebaikan seorang Islam itu adalah meninggalkan perkara-perkara yang tidak diberatkan dalam agama. Kemudian dan tiadalah harus dipunyai oleh siapa-siapa pun, sanya telah berkata seorang lelaki kepada Rasulullah, adalah anakkunya berbuat aniaya kepada lelaki ini kerana berbuat zina ia sama istrinya. Okey, sekarang telah aku nyatakan kepada engkau bahawa atas anakku rejam hingga matinya. Jadi oleh itunya aku tebuslah akan ruhnya dengan 100 ekor kambing dan seorang hamba sahaya perempuan. Maka berkatalah Rasulullah kepadanya, adalah hamba dan kambing itu apa tu sedikit? Mana sedikit ni, mana keteripunya ni. Boleh diterima daripada engkau. Boleh kita faham tu? Maksud hadis itu? Kenapa yang menghukumkan balik ke sana atau perusahaan? Contohnya ke sana. Kenapa contohnya balik ke sana atau? Contohnya balik semula ke mana? Contoh apa kan? Saya ada soalan sangat. Di mana permulanya the concept of bid'ah hasanah? Dari mana mulanya Ustaz? Adakah selepas zaman Khulafaur Rasyidin ataupun sudah ya lalulah ikut ulama-ulama yang baru-baru je lah. Ada hadisnya tu. Okey, sekejap. Okey. Masalah tadi ini masalah tentang kenapa Rasulullah indah menerima tentang pemerdekaan seorang hamba sahaya perempuan dan kambing, 100 ekor kambing tadi itu. Apa sebenarnya cerita yang boleh kita ni ambil daripada ini hadis ini, Pak? Kan katanya tadi ia mengadu ada seorang lelaki mengadukan tu. Ia mengadu banyak menyatakan bahawa istrinya telah berzina dengan seorang lelaki. Kemudian kalau ikut hukum dalam Al-Quran memang
dinamakan sebagai muhsan ta. Muhsan ni kalau kita dibaca dalam surah An-Nisa, memang banyak disebutkan di sana tentang status muhsan ni perempuan yang sudah berkahwin dan bersuami, kemudian melakukan perbuatan terkutuklah. Jadi di sana memang hukumnya rejam sampai mati ya. Kemudian soalnya di sini ia mau menebus hukum rejam itu dengan menghadiahkan dengan menggantikan supaya si istri tidak direjam, kemudian digantikan dengan dimerdekakan seorang hamba perempuan dan 100 ekor kambing. Okey. Jadi maknanya di sini Rasulullah tidak mau menerima hal itu. Sebab perkara itu memang sudah termaktub di dalam Al-Quran bahawa mana-mana penzina muhsan yang sudah beristri ataupun bersuami, apabila ia didapati bersalah berzina, maka hendaklah direjam sehingga mati. Artinya indah boleh lagi di negotiate lah nyatanya, kecuali perkara tu indah sabit lah, indah sabit. Kalau perkara tu sabit, maka hukumannya tetap macam itu. Okey, indah boleh ditebus-tebus, kecuali ada beberapa perkara yang kalau saya tidak silap dalam hukum kanun jenayah Ketani 2013 memang ada memperuntukkan undang-undang zina bil jabarat. Zina bil jabarat tu maksudnya rogol rogol. Jadi rogol memang ada dalam peruntukan hukum kanun jenayah 2013. Terus kita boleh rujuklah baca buku itu apa hukumannya. Sama juga dengan orang yang membunuh tanpa niat. Artinya kalau macam belum saya tahu juga adakah indah dimasukkan ke dalam hukum sekiranya orang Ketani terlanggar seseorang sehingga menyebabkan kematian, sebenarnya aksiden. Jadi itu ada dalam Al-Quran tu, membunuh membunuh tidak sengaja dan tanpa niat. Tanpa niat. Jadi itulah ia punya hukumannya. Okey, berbalik kepada soalan puan tadi itu, bila sebenarnya bermula bid'ah itu? Bid'ah itu siapa yang zaman yang di term penggunaan bid'ah hasanah juga. Bid'ah ni tadi tahu sudah bid'ah. Itu nak. Okey. Dari mana yang bermula? Maksud puan itu yang dinamakan bid'ah hasanah itu di mana mulanya muncul Okey, setakat saya punya pembacaan Allah Taala itu zaman zaman tabi'in kalau saya tidak silap Imam Syafi'i rahimahullah. Sebab tu kita memang kalau kita ni melihat macam hadis tadi itu kan, indah ada satu yang dinamakan dalam hadis-hadis yang tadi baca, hadis yang menyebutkan tentang bid'ah itu bid'ah hasanah. Memang dah ada tu, memang terdapat dalam hadis tu. Sebab hadis yang menjadi pegangan kepada ulama, memang hadis yang selalu kita ni baca, kita ni dengar, kullu muhdatsatin bid'ah. Setiap perkara baru yang tidak ada dalam agama, itulah yang dinamakan bid'ah.
bid'ah itu Rasulullah hendak menyatakan bid'ah hasanah, bid'ah sayyi'ah ada tu, memang ada. Maknanya setiap semua sekali perkataan yang baru memang dinamakan bid'ah. Tapi ketani yang berpegang kepada ahli sunnah wal jamaah, sebenarnya ketani mesti mengkaji dulu sebenarnya bahasa Arab itu dengan lebih teliti lah, dengan lebih teliti dari segi penggunaan perkataan kullu itu. Walaupun Rasulullah menyatakan di sana, kalau kita ni belajar mantik, kullu itu artinya semua sekali. Apa saja namanya perkara itu yang dibuat oleh Rasulullah, maka ia bid'ah. Kata Rasulullah, kullu kan semua. Kalau dalam hukum mantiknya pun ahli falsafah katanya al-kullu itu al-hukmu ala jami'il afrad, iaitu hukuman kepada semua individu, tidak terkecuali. Macam katanya kata Allah dalam surah yang lainnya, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap benda yang hidup, siapa saja yang bernyawa pasti akan mati. Tidak ada seorang pun yang bernyawa, sama ada binatang, manusia dan sebagainya, pasti akan mati. Cuma itulah hukuman dalam hadis satu yang menyatakan kullu itu semua benda baru. Jadi itu salah tafsiran mengenai dengan perbandingannya. Sebab kalau kita ni melihat lagi kepada benda-benda lain, memang perkataan kullu ada kalanya tidak menghukumkan kepada semua benda. Okey, mistik ia ada ia punya sukat-sukatnya. Jadi sebenarnya bermula pandangan ulama tentang bid'ah hasanah dan bid'ah sayyi'ah itu pada zaman Imam Syafi'i apabila berlaku perkara-perkara baru dalam agama. Okey. Dan sebenarnya ini pun sebenarnya walaupun Rasulullah indah menyatakan bahawa di sana ada bentuk bid'ah hasanah ataupun bid'ah bid'ah sayyi'ah, bid'ah yang baik, tapi ada satu hadis yang juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim juga, katanya man sanna sunnatan falahu ajruha. Artinya sesiapa yang mencontohkan sesuatu sunnah yang baik dalam agama, kemudian wa amila biha, kemudian diamalkan oleh orang lain dan diikuti oleh orang lain, maka ganjarannya akan sampai kepadanya. Maksudnya itu sesuatu sunnah sekalipun ia indah pernah dibuat oleh Rasulullah dan perkara itu baik dan perkara itu memang berbentuk zikir dan sebagainya, maka itu apa salah? Tidak ada salahnya. Okey, macam apa contoh kita ni baca hadis, memang tidak ada pernah Rasulullah membaca surah Yasin pada malam Jumat contohnya. Okey, jadi kita ni dikatakan memandai-mandai membaca Yasin pada malam Jumat. Sama aja macam mana ya, COVID-19, adakah Nabi sahabat Yasin setiap hari ketika terjadinya wabak faun? Ini ada pernah berlaku macam itu. Cuma Ketani mengambil inisiatif untuk mengambil tabarruk, mengambil berkah kepada ayat Al-Quran itu, tabarruk dan juga bertawassul dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi itulah secara ringkas dia punya mungkin Tuan Imam boleh menambah. Silakan Tuan Imam kalau ada akan ditambah. Okey. Bismillah. Berkaitan dengan hadis yang selalu digunakan pakai oleh yang tersebut Wahabi ini kan, kullu bid'atun dalalah tu. Apa yang maksudnya tu kan, kalau dibandingkan kalau terlihat Al-Quran tadi, kullu nafsin dha'iqatul maut, yang bernyawa pasti mati. Jadi orang ni biasa berhujah yang hadis
kullu bid'atin dalalah. Setiap yang apa ni bid'ah itu adalah dalalah kan tu. Kemudian biasa kami dengar juga dan setiap yang dalalah tu finarnya. Jadi kamu nak pendapat saya, kamu bertanya ulang tu. Jadi apa maksudnya benar? Dah, ia tak sama sebenarnya. Atau perumpamaannya tu kurang tepat bah maksudnya. Kalau dari segi setiap yang bernyawa tu pasti mati, atau memang qat'i. Atau memang qat'i dalam Al-Quran tiada siapapun yang ingkar tentang itu. Tapi kalau dalam hadis macam sama je orang mempertikaikan, kata Nabi, inna fil habbati sauda shifaa'un min kulli da. Artinya sesungguhnya kata Nabi, dalam habbatus sauda tu adalah penyembuh min kulli da, untuk semua penyakit. Tapi padahal ulama mengatakan sebenarnya sebahagian habbatus sauda bukan penyembuh segala penyakit. Walaupun ada perkataan kullu di sana, tapi setelah dibuat kajian bahawa perkataan kullu itu di sana adalah ba'du saja, sebahagiannya saja. Satu kadang-kadang kalau kita ni ada sebahagian kita ni memakan batu sodanya, nya sama je makan batu sodanya, dah jual mungkin sikit korot ada. Satu indah sebenarnya habatus sauda tu bukannya bukan keseluruhannya adalah sebagai penawar untuk setiap penyakit. Indah. Setelah dikaji memang dalam ilmu perubatan bahawa habatus sauda tu hanyalah untuk mengubati penyakit-penyakit yang ringan. Contohnya seisma, macam paru-paru dan sebagainya yang basic saja. Itulah sebagai makanan suplemen yang katanya, bukannya penawar, bukannya penawar. Okey. Satu perkataan kullu tu indah boleh katani ia tafsirkan sebagai literal. Jadi kullu tu kadang-kadang ada membawa makna sebahagian. Satu kalau kita ni belajar lagi tentang ilmu mantik, satu al-kullu artinya bukannya al-hukmu ala jamil afrad, tapi al-hukmu ala ba'dil afrad, hukuman ke atas sebahagian individu sahaja. Okey, boleh jelas Mana Tuan Ketan ya? Dah hadir hari ini. Azmi. Tuan Azmi ada ya belum nyempok. Belum ada? Mungkin dia boleh share juga barangkali Ketan ni tentang bid'ahan ini. Dah ada ke? Dah dari ni ya? Kemudian orang kali Josat yang saya tahu lah, Wahabian ni macam orang menolak macam apa ni namanya ilmu mantik tu. Jadi sewaktu pahaman orang itu pemikiran orang itu indah sampai kepada maksud hadis itu. Atau orang biasanya menggunakan pahaman-pahaman itu secara literal saja maksud hadis itu. Itu memanglah pengalaman saya semasa sewaktu saya belajar di Azhar, kami diberikan pilihan. Semasa berada di tahun 41, Maulana saya itu katanya ia memberikan kami pilihan untuk indah berfalsafah ataupun berfalsafah. Maknanya sama ada kami kan mau belajar falsafah, mantik dan sebagainya itu ataupun indah, terserah kepada kamunya. Tapi sekarang ini ia diamanahkan sebagai seorang profesor Maulana, ia mengajar kami mengajar erti falsafat. Artinya sebenarnya artinya terserah kepada kamu lahnya. Siapa yang akan mau mengikut ke dia untuk berfalsafah dan memikirkan itu, kamu berikan hujahnya. Kalau kamu tidak mau menerima bahawa belajar ilmu mantik dan falsafah ini dalam agama,
tidak ada membawa manfaat dan sebagainya, silakannya. Saya tidak melarang kamunya, tapi itu terserah kepada kamu dan berikan kepada saya yang hujah yang bernas tentang kenapa kamu tidak mau belajar ilmu mantik dan falsafah. Jadi masa itu memang kami tidaklah juga beranikan melawan lah Maulana kami ya. Jadi ya guru kami siapa juga kami akan melawan lah. Jadi ikutlah saja sami'na wa ta'na, tapi setelah dibaca dipahami sebenarnya memang belajar falsafah, belajar ilmu mantik, belajar ilmu pemikiran Islam ini ada dalam Al-Quran. Ada dalam Al-Quran. Satu, Allah menyuruh petani supaya petani mentadabbur Al-Quran itu. Afala yatadabbarun Al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Adakah petani mau mentadabbur Al-Quran itu ataupun hati-hati petani ini dikunci, ditutup rapat, tidak mau memikirkan tentang tadabbur Al-Quran itu. Jadi itu tah ia punya itu. Kemudian kalau petani melihat lagi Allah menyuruh petani supaya membuat penyelidikan tentang apa tu macam mana unta tu dicipta, afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqas wa ilas samai kaifa rufi'as wa ilal ardi kaifa sutihas. Itu semua ajakan untuk paradigma petani memikirkan bagaimana Allah menciptakan binatang unta, bagaimana Allah menyuruh petani melihat kepada ciptaannya yang ada di langit dan sebagainya. Itu semua adalah pemikiran untuk petani berpikir, untuk petani menghayati siapa pencipta semua ini. Satu gunanya petani berpikir secara rasional. Okey, ada lagi? Kalau boleh kita disambung? Ustaz, ada lagi? Ini saya tahu pasal rumah kasih sudah masa ni yang sa'i awam sudah pakai cerita ni mah. Dia tahu macam kalau orang Wahabi kan, kalau barang-barang ni kan orang pulang, barang-barang cuma tu transportation apa ni, something new je tu. And then barang itu lagi kan perbuatan ini melibatkan kita punya amalan, cara tani sakit, cara tani awak. Masa politik kita sudah. Kita when it comes to balik keadaannya tadi diambil dengan akad yang fasidnya, orang yang sehat pun masa ini kita sudah tahu semasa ini. Ternyata orang sakit, orang yang sehat pun sudah sebabkan mengambil sana. Kita macam mana lagi macam mantakan pada waktu diakadkan yang lurus Pak. Maksud saya tu. Oh kita tahu. What I'm trying to say. Baca suara tu berapa clear. Ya. Oh, jadi tu dapat menangkap. Sorry to say. Dan barangkali maksudnya tu kali ya. Macam mana status peribadatan yang menggunakan beralatkan benda-benda yang baru misalnya macam kursi roda, sedangkan ia adalah ibadat. Macam mana tu kali maksud puan itu? Sebenarnya tu rukhsah. Bukan masalah beribadat untuk kesenangan lah, tapi kalau memang betul kita ni ada masalah dalam mengerjakan ibadat, Allah pun tidak memberatkan kita ni untuk kita ni sakit dalam beribadat. Artinya kata Allah, fattaqullah mastata'tum. Kamu bertakwalah kepada Allah setakat yang kamu mampu. Artinya kalau ada alat-alat yang memudahkan dalam beribadat, barangkali indah juga salah digunakan lah. Cuma jangan salah gunakan saja. Artinya ada kereta surong, kereta bersurong sajinya. Itu maknanya salah gunakan. Sedangkan ia adalah di kalangan orang yang mampu
mengerjakan taub dan sa'i itu secara berjalan ataupun berlari-lari anak. Jadi kalau yang menggunakan alat itu untuk bersenang-senang, maka itu mungkin kelebihannya berkurang. Indah pernah mengatakan batal dan tak boleh, indah, tapi kelebihan pahala yang diperolehinya kemungkinan berkurang dan indah merasakan betapa kepayahan haji itu. Sebab Nabi pun mengatakan sebenarnya haji ini adalah satu perkara yang susah katanya. Maksudnya berserabut dalam hadisnya, haji ini memang perkara yang berserabut. Maksudnya memanglah kalau kita ni mengerjakan haji itu memang banyak perkara yang kita ni harungi dengan mental dan fizikal kita ni. Jadi kesempatan kemudahan yang ada tu tidak pula menjadi salah untuk digunakan. Cuma afdaliyah kita ni dalam beribadat itu memang berkurangan. Sebab kalau nabinya khuzu anni manasikakum, kamu ambil daripada akunya, kata Rasulullah, macam mana cara aku mengerjakan ibadah haji. Jadi itu yang sebaik-baik contoh teladan yang kata ni ambil. Kalau Nabi tidak pernah menggunakan kemudahan-kemudahan itu, kenapa kata ni kan macam itu? Jadi sebaiknya kata ni ikutlah apa yang diajarkan oleh Nabi itu. Sedangkan kalau kita baca sejarah Sayyidina Umar Ibn Khattab, hanya Hajar Aswad itu kan, kalau kun melihatnya Rasulullah mencium kawan ni banyak, Hajar Aswad kan ni hanya batu hitam banyak. Dia bukan mencium kaunya macam tu. Artinya oleh sebab ia melihat Rasulullah mencium, maka ia mencium. Rasulullah menyuruh khuzu anni manasikakum, kamu buatlah pekerjaan ibadah haji ini sebagaimana kamu melihat aku buat. Jadi Sayyidina Umar Ibn Khattab kalau melihat ini batu hitam maninya, kenapa akan dicium? Tapi kita ni melihat Rasulullah mencium hati, melihat, maka ia pun mencium juga. Okey, cuma itulah. Artinya hikmahnya tu Allah Ta'ala alam. Artinya setiap benda yang Rasulullah buat pasti ada anunya, pasti ada ia punya hikmahnya. Kenapa kita ni mesti mengikut itu? Okey, wallahu alam. Tadi boleh teruskan, barangkali ada lagi, silakan. Dah mau habis sekarang. Anda mau habis sekarang? Okey. Kalau ini kita ni berpindah kepada apa Imam? Dah terus jangan Ustaz. Teruskan nanti. Okey. Kemudian kalau tadi baca lagi hadis seterusnya. Okey, itu memang panas tu. Kalau tadi kan bincangkan ada satu bab yang khusus tu barangkali. Ada buku yang khusus untuk masalah bid'ah dan sebagainya. Okey, tadi teruskan hadis yang ke-6. An Abi Abdullah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qal, daripada Abdullah Nu'man bin Bashir, ia berkatanya qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabdanya, innal halala bayyin, sesungguhnya perkara yang halal itu nyata sudah, jelas nyata kepada kami semua. Wa in haram, dan begitu juga perkara yang haram pun bayyin, pun jelas arah ke tani. Wa bainahuma umurun mushtabihat, dan di antara kedua perkara yang halal dan haram itu ada perkara-perkara yang dinamakan sebagai syubhah, Okey, la ya'lamuhunna katsirun minan nas, yang tidak diketahui oleh kebanyakan manusia tentang perkara yang syubhatan ini. Famanit taqas syubhat faqad istabra'a lidinih, maka barang siapa yang menjaga dirinya daripada perkara-perkara syubhat ini, maka ia telah membersihkan
dirinya dan agamanya. Okey. Wa man waqa'a fis syubhat waqa'a fil haram. Jadi barang siapa yang terjerumus, terjatuh ke dalam perkara yang syubhat itu, maka berarti waqa'a fil haram. Maka berarti ia pun secara tidak langsung terjebak ke dalam perkara yang haram. Okey. Ra'i yar'a haulal hima, seperti seorang penggembala yang menggembalakan Kambing. yang menggembalakan kambing di sekitar haulal hima yushiku ayyarta fihi, yang yang beranaknya di sekitar tanah larangan, yakni tanah halaman orang lain. Okey. Wa inna likulli malikin hima, kerananya nanti lambat laun ia akan masuk ke dalamnya. Ingatlahnya bahawa tiap-tiap raja itu ada larangannya. Okey. Wa inna himallah maharimuhu, dan ingatlahnya bahawa larangan Allah itu adalah apa-apa yang diharamkannya. Okey. Ala inna fil jasadi mudghah iza salahat salahal jasadu kullu. Bukankahnya, kata Rasulullah, di dalam jasad kita ini ada terdapat seketul daging, iza salahat, apabila ia baik, salahal jasadu kullu, maka baiklah jasad itu secara keseluruhannya. Wa iza fasada, dan apabila ia buruk, maka buruklah jasad itu keseluruhannya. Ala wahyal qalbu, bukankah ketahuilahnya bahawa itu adalah hati. Okey. Kemudian keterangannya, terjemahannya tidak payah kita dibaca, sudah dibaca tadi. Apa keterangan hadis ini? Kata Rasulullah, innal halala bayyin. Telah bersalahan pendapat ulama Islam pada keterangan halal dan haram. Maka berkata Abu Hanifah rahimahullah, adalah yang halal itu apa-apa yang menunjukkan dalil atas harusnya. Dan berkata Asy-Syafi'i, adalah yang haram itu apa-apa yang menunjukkan dalil atas keharamannya. Macam ketani dalam Al-Quran kan, ketani memang nyata terang bahawa Allah menghalalkan ketani, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu. Kata Allah, aku halalkan untuk kamu tangkapan laut dan juga makanan-makanan yang terdapat di dalam lautan itu. Artinya semua benda-benda tangkapan laut, ikan, udang, apa sajalah halal. Okey, ini tidak perlu disembelih. Kemudian wa ta'amuhu, dan juga benda-benda yang ada di dalam laut. Sekarang ini yang famous kena makan oleh kanak-kanak ni apa? Buatan ni siwit. Siwit. Okey, itu halal. Jangan saja siwitnya tu dicampurnya campurnya minyak-minyak yang haram lah. Tapi pada asalnya memang terang dan nyata Allah menghalalkan semua sekali yang ada di laut itu, saydul bahr, tangkapan di laut itu. Okey. Kemudian perkara yang secara terang-terangan pun ada yang haram, yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran pun ada. Kata Allah, hurrimas alaikumul maitata wad dama walahmal khinzir. Jadi kata Allah, aku haramkan ke atas kamu al-maitah, artinya bangkai. Bangkai yang mati tidak disembelih. Okey. Artinya kalau ketani melihat negara yang bukan Islam, kalau ketani melihat daging-daging yang berjual itu, adakah ia disembelih secara Islam ataupun tidak?
kalau yang disembelih secara Islam, maka ia dikategorikan sebagai bangkai. Satu, Allah melarang ketani makan daging yang tidak disembelih itu, atau dikategorikan sebagai bangkai walaupun ketani melihat ia nampak fresh. Tapi sebenarnya kalau ia yang disembelih dengan menurut Islam, maka tidak dapat ketani makan. Ia dikategorikan sebagai bangkai. Suatu ketani sekarang ini mendatangkan ke Brunei livestock atau kambing yang hidup. Itu tentu ketani menyembelih di sini ya. Tentu dagingnya kambing itu disembelih secara Islam. Satu yang didatangkannya kambing hidup-hidup. Kalau mahal Ustaz. Semua itu mahal. Itu mahal kalau dulu orang ketani hanya ke sana menyaksikan penyembelihan itu dengan mata kepala habis dia dan mengesahkan barang itu halal. Okey. Mana lagi kena bawa ke mana? Lagi kena bawa kambing itu. Kambing yang itu lagi ada macam dah nyanyat lah membawa kambing dari sana, dari Indonesia. Mengapa kan? Maksudnya berbau angin antap. Berbau? Angin banget. Ya, pasal mungkin masa COVID tani kali orang ketani dia di sana. Dari ada tu yang ada tu apa tu angin banget. Dagingnya dah berapa no? Dah Jangan. Kita makan daging itu kan. Makan ni. Yang dari masa ni yang mahal. Dan Mahal tu macam kambing Indonesia tu mahal. Kambing Indonesia tu dah berapa bagus. Kali makanannya kali. Dia pandai penyembelih kali puan. Dah tahu tapi ya dah sama dengan lain bayangan orang tu. Jangan dari Australia. Ayah tu sudah okey ni dari Indonesia bah. Makanannya kali ini dah sihat kali puan makanannya. Makanannya kali ya. Penting ini penyembelihannya bah. Teknik penyembelihan kali dah pandai juga kali Ustaz pengiram. Kita dah tahu. Jangan nyaman bah. Kali ya tu anda dapat kurang pencerahan masa di. Ada cerita katanya. Apa rapat bempet. Bukan dia bah. Stres sekali orang. Baklaya dalam anu tu kali. Kapal tu kali puan. Apa itu stres. Okey. Dia nyaman dari kalau darah. Kurang pencerahan. Wallahu alam lah. Okey. Serius cari itu ketawa sedikit. Okey. Kalau tadi serius terus ya Pak. Teruskan macam tu. Teruskan. Kemudian apa terjadi? Itulah yang dalam Al-Quran itu di antara perkara-perkara yang Allah jelaskan, nyatakan benda-benda yang halal, benda-benda yang haram. Kemudian lagi apa katanya? Hurimas alaikumul maitata waddam. Darah itu darah yang mengalir. Ada darah macam contoh darah yang tidak mengalir hati hati. Satu ketani makan hati ayam Bis kita makan hati ke tu? Hati ayam. Makan Ustaz, makan hati belum jantung kan? Allah melarang ketani untuk memakan darah tapi ada sebahagian ulama kategori darah yang dimaksudkan dalam ayat itu adalah darah yang mengalir. Darah yang mengalir. Tapi darah beku macam hati kerabau, hati buaya, apa tu kita makan kan tu pun sebenarnya darah. Tapi ia bukan darah yang kategori darahnya mengalir. Satu ketani boleh makan. Tapi kalau ikut kajian satu hati buaya itu banyak dari Australia kali tu barangkali. Orang putih sudah mengkaji makan hati itu tidak baik sebenarnya.
Tapi kita ni makan benar-benaran hati buaya tu juga. Lain kan juga orang Melayu ni kabal. Kan? Orang Melayu ni ya seliranya beri water bah. Hero Melayu. Okay. Baru je makan kemarin. Tapi sebenarnya mana bagus dia makan tu dari sekian tu. Tapi entah Allah alam bisawab. Kalau makan mau terang hati, menghafal Quran jangan makan nanti ayam. Tapi yang penting ya halal lah, Allah benarkan. Okay, kemudian apa lagi? Walahmul khinzir. Tidak membazir, habis kena makan. Dari baik juga. Semua organ ayam itu tidak ketinggalan bang. Oh, jangan. Batis sampai tungking ayam itu pun dimakan bang. Tungking. Sebenarnya orang Arab mana makan tungking itu. Kita ni yang makan tungking. Lagi kita ni jojorat tu. Ya tak. Ya heran tu. Mengapa kamu makan tungking aninya? Herannya bang tadi membeli tungking itu dia menjual dia ambil tinya. Ayam potongnya itu. Akhirnya lihatnya orang Brunei banyak makan, mintaranya saja jualnya teh. Oh, ibu pulang ku jualnya laku pulang. Okey. Ada kolagen kita Ustaz. Ustaz ada kolagen. Siapa suka makan itu? Apa tu? Tungking ayam itu hancang manya lawa muda. Oh iya kah? Ada kemudian ada tu dokumentari dari Korea, orang-orang Korea rahsianya tu. Ia tujuh tu makan kaki ayam sama butut ayam. Dirabusnya minum air. Apa tujuh Cina sebelum balik kaki ayam tu ada kolagen bah. Makanan sebelum balik pun. Gaya kaki ayam ni untuk mendapatkan dua kaki ayam mesti sekong mesti mati ayam. Kalau yang macam badannya tu banyak orang ampit. Kalau betis ayam tu dua ganya daripada sekong ayam. Memanglah sebab macam mana tujuh sayap kan. Sampai orang di kedai itunya kan beli 7 kilonya mana ada 7 kilo. Setiap satu ayam 2 sayap punya mah sampai 7 kilo tunya. Ia pun bangang orang-orang ni. Sambung lagi ya. Okey, kemudian apa lagi yang Allah harapkan? Lahmal khinzir, daging babi. Ini banyak saudara membuat kajian tentang kenapa Allah mengharamkan daging babiannya. Kalau kita lihat dalam dokumentari Islam tentang pengharaman hikmah pengharaman daging babian ini, memang kita ni dapati di sana ada cacing, ada ulat-ulat yang dah mau indah mati sekalipun ia dimasak artinya ia masih hidup dalam daging itu babi. Jadi ia boleh memudaratkan ketani kalau ketani makan daging itu. Okey. Kemudian katanya Nabi SAW, "Mubainahuma umurun mustabihan." Dan di antara halal dan haram itu beberapa perkara yang kesamaran pada hukumnya. Okey, ini banyak. Okey, banyak berlaku di negara sekarang inilah di semua tempat lah. Okey, sekiranya tiada kesamaran padanya, nyatalah dihukumkan akan terlarangnya dan adalah bertanya daripada hukumnya bid'ah. Okey, artinya kalau benda tu dihukumkan memang sudah dilarang, maka buat apa lagi ditanya tentang perkara tu? Kalau sudah terang-terang ia tidak dapat, maka dapatlah. Tapi ada orang bertanya masih, kenapa di hospital menggunakan enzim khinzir dalam perubatan? Sedangkan katanya tahu ain babi itu sendiri adalah haram, lalu digunakan enzimnya untuk tujuan perubatan.
Maka macam mana tu? Siapa yang boleh menjawab, silakan. Ustaz Pangeran boleh share macam mana status penggunaan enzim babi dalam perubatan itu, Pak? Adakah boleh ataupun indah? Sedangkan kita tahu daging babi memang haram kata Allah. Ini jangan serta ada pernah masa majlis ilmu Dr. Zainal siapa yang pakar Malaysia, salah satu doktor Malaysia. Ya, jangan lupa lagi enzim artinya bukan digunakan jenis ini banyak tangki air. Umpamanya tangki 1000 liter kan. Enzim babi itunya kalau silap macam mana tu, macam ini baru sebut 1000 liter dengan 1 liter bah biasanya bah. Kalau kita silap yang itu sering bersata ada masa just ilmu tu masa doktor dia nak pasal perubatan kalau silap tu. Tapi ia mengharuskan kan? Ia persoalannya di sini sebenarnya ia mengharuskan belang tu. Tapi kaedah pengharusannya tu yang ketanikan mau tahu macam mana kaedahnya tu. Macam Ustaz Pangeran tadi tu mungkin bukannya keseluruhannya menggunakan enzim babi tapi ada benda-benda yang dicampur aduk dalam enzim itu. Mungkin ada pakar di sini, pakar perubatan, silakan. Ngajang orang sains. Mana tu orang pakar sains, silakan share sama kami di sini. Ini dah bilang tu, tapi kalau yang untuk perubatan, tu punya pandai kita. Tapi kan macam mana? Kenapa terbukti itu menghalalkan ketan? Even AstraZeneca tu ada babi kan? Dalam. Karena itu kan naruruskan sudah tahu aja. Tapi kena kira juga airnya okey kan? Sebab tapi yang ku dengar apa ni namanya kandungan vaksin itu sebenarnya tidak babi. Itu sebelum itu yang mempertikaikan Indonesia kan, tapi kemudian orang luruskan ada orang berbincangnya lebih kurang 4 jam dalam masalah itu. Kalau ini dikaji balik sebenarnya tidak ada kandungan ada kandungan bahan babi. Itu sebabnya kali mufti katanya mana kan atau? Barangkali lah. Tapi saat persoalan anda silap ada dalam hadis kan, ketan dilarang berubat dengan benda-benda yang najis lah. Memang ada hadisnya tu. Ada hadisnya. Lupa matanya Ustaz. At-tadawi bil haram. Artinya berubat dengan perkara yang haram tetap haram. Ia punya ananya, ia punya hadisnya. Okey, tapi kalau ada syubhat maka ketani sebaiknya tinggalkanlah perkara syubhat itu. Itu yang sebaiknya lah. Okey. Cuma berkenaan dengan enzim tadi itu mungkin ada kaedah. Ada kaedah tertentu dalam ilmu usul fiqh mengharuskan panjang lagi perbincangannya Ustaz. Dan enzim ke enzim Ustaz? Iya. Enzim. Sebab katanya tapi yang penting mana saja enzim Mana tahu ada dua perkara yang berbeza. Englishnya apa Mam? Enzim apa? Enzim cecair apa kan tu sebenarnya? Cecair apa kan? Enzim ni cecair itu sekiranya kalau kita dalam badan ketani ada enzim. Example, kalau ketani makan, bila ketani makanan itu masuk dalam parut, keluar enzim untuk memecahkan makanan ketanian itu. Enzim itu. Catalyst. Jadi ia supaya hancur makanan itu. Sebab itu jadi kalau ketani that's why kalau ketani nak makan, perut kosong, enzim itu tetap keluar rasakan makan ada. Ia menganu parut tu, ia tersakit tu. Jadi tergastrik. Gastrik.
Okey, Itu lagi jenis lipid itu. Dia bermacam-macam lah jenis enzim ni. Tapi ya enzim dalam parut itu untuk menghancurkan hancurkan parut, makanan dalam parut. So make sure tanya ada berisi parut. Makanan dalam parut. Melainkan puasa. Allah Ta'ala kasih dah sakit. Sebab tu kata ni disuruh jom makan pakai tangan atau tu. Kalau kena makan dengan tangan atau jari-jari kita nanti mengeluarkan enzim atau apa. Itu ada lagi tu specialnya. Kalau kita makan pakai tangan. Terus. Okey, barakallah puan. Jadi itulah barangkali punya kaedah usuliyahnya. Kalau kita ni melihat pengharusan penggunaan enzim itu, kalau sekiranya memang didapati ada benda-benda yang boleh dikonsum melainkan menjadi ubat, melainkan ini saja yang ada, maka itu ulama mengharuskan berdasarkan kalau kita melihat kaedah usuliyahnya, macam contoh dalam kata Allah, famanit turra ghaira baghin wala adin wala isma alaihi. Artinya barang siapa yang terpaksa dan darurat sedang pada putus ini yang namanya ingin berlebihan dalam menggunakan okey, kemudian keperluan mengikut keperluan, okey. Kemudian katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, faman ittaqa, ya habis sudah kan mana kan itu dia. Ada, maka apabila datang seorang saudagar membawa barang-barang dagangan yang hendak dijualnya, tiadalah wajib memeriksa daripadanya dan tiada pula disunatkan memeriksanya, tetapi makruh bertanya daripadanya. Maksudnya boleh dengar InsyaAllah, tapi kalau ada yang dalam Ustaz, kalau ada putus-putus. Macam mana? Macam ada robot start. Oh. Ini okey. Okey, kita ni ulang dia semula. Okay. Maka apabila datang seorang saudagar membawa barang dagangannya yang hendak dijualnya, tiadalah wajib memeriksa daripadanya dan tiada pula disunatkan memeriksanya, tetapi makruh bertanya daripadanya. Faham tu? Artinya ketani, kalau ada orang berjual arah ketani yakin bahawa barang jualannya itu adalah halal. Itu saja. Jangan ketani bertanya di mana kau dapat ni, di mana kita dapat tanahnya, macam tu. Artinya ia akan meletakkan syubhat. Menyusahkan ngeriak. Putus. Malahan orang ulama makruh hukumnya apabila ketani menyelidiki daripada mana datang barangnya, ya. Okey. Boleh masih bukan Ustaz, bukan macam kita boleh custom ni dah. Bukan macam custom ke banyak barang ni. Custom membawa barang. Bukan lagi ni. Itu kalau custom pun bukan ini maksudnya ni. Dia macam kita ni beli barang. Atau dari segi undang-undang tu, dia macam pada benda ni contoh. Ini beli barang. Dia boleh menyibuk lah kali melihat barang-barangnya tu. Ini mana ni? So tidak dia wajib lah untuk kita ni kita tanya. Ni bang, kena dah. Dia wajib bertanya. Apa tu? Macam contoh macam ni kan
wallahu a'lam Ustaz, bersekadar contoh ni ya. Macam misalnya orang ikut sistem cepat kaya. Tapi masa yang sama ia ada pekerjaan kan tu. Bila manggil makan kata ni, kalau silap jangan ditanya bah, di mana kau beli makanan ni pakai skema nikah. Artinya padahal kalau tanya masa tu atau menimbulkan keraguan syubhan sana tu silap. Tapi kalau macam orang berjual barang ni kan, yang macam saudagar ni berjual barang, macam tadi barang makanan lah. Macam tadi yang berjual tu aku jual daging. Jadi dapat ditanya bah, di mana aku dapat daging kambing tu? Jadi kalau ditanya, timbul tak aninya, dia kuat aninya. Dan tanya lagi dia siapa punya jual, atau timbul tak kesulitan timbul sana. Jadi akhirnya benda yang halal itu tadi kadang-kadang disubah di sana. Tapi macam mana katanya melindungi diri kita ni daripada tu, kalau kita ni tahu orang itu macam mana tu? Orang berita ya, ada cerita yang berbesar Rasulullah ni diberi hadiah oleh orang Yahudi. Mana yang bertanya? Sebab kita ni pasal kalau yang bertanya menjadi syubhat ya kan. Jadi dia mengambil kesimpulan bahawa barang itu halal saja bah. Halal. Kalau kata ni kurik-kurik lagi anditia. Sebab betul kan dia barangkali macam barang-barang makanan yang datang menjadi syubhat. Orang negeri tu restoran apa tu bah? Ya kerja disahkan di kerajaan betul macam di Superstep lah. Superstep barang dua negeri dari Eropah, dari Amerika, dari Belanda lah pak. Jadi bila orang berjual kan yang tadi dibenik yang satu kebaikannya kalau benda tu benda yang haram macam di Superstep ada contoh non halal section apa tu pak di berita saya macam di Wahoo. Jadi kalau ketani pemerintah tu kalau bertanya lagi halal macam ni atau yang saya timbul tadinya kalau ditempatkan tempat yang halal tu orang memang dah diyakini level tertentu yang tadi saja makan dah ya. Tapi ada pula orang lah ada orang dia cuma mau tu maunya tu bagi pihak dirinya lah pribadinya. Sampai kadang ada yang bercakapnya kalau di luar negeri, mana ni aku pernah kena terjumpa orang ni. Dia baca saja bismillah pengennya. Tunggu saya. Kamu macam mana ni? Kamu macam berani kan? Ini makan ke luar negeri tu mah. Tapi kalau terang-terang juga, apa kata negeri yang bukan Islam beri cap dia tu. Kadang-kadang ada nujin senakalan tu. Tunggu saja ni nak jalan lapar orang baca bismillah saja. Taukah tuan Allah. Tapi dia berani. Dia juga berani. Kalau orang yang okey. Tapi kalau kata ni kalau orang yang mengamalkan ilmu tasawuf, ahli sufi, ia memang concern tu, memang ia concern tentang bab makanan ni bah. Kalau kata ni baca sejarah Sayyidina Abu Bakar, ia dibawakan ada satu hari itu dibawakan oleh sahabat yang lain susu bah. Kemudian ia terus minum sesuatu tanpa ada usul periksa lah. Kemudian apabila yang membawakan ini, wahai Abu Bakarnya, kenapa kau minum terusnya sesuatu? Dia mengapakannya? Ya sesuatunya aku peroleh daripada orang Yahudinya. Jadi dimutahkannya terus dimutahkannya. Jadi kalau di sana ia sudah kan perkara syubhat bah dalam keterangan susu tadi itu bah. Jadi oleh sebab ia diperoleh oleh orang Yahudi dan ia tahu orang Yahudi ini memang bukan orang Islam jadi satu sebenarnya tindakan Sayyidina Abu Bakar itu pada awalnya itu memang sudah lurus tapi oleh sebab si yang membawakan ini membongkar cerita lagi terpaksa dimutahkannya. Jadi itu kalau dalam ilmu tasawuf memang memang dorang teliti benar-benar dalam hal ehwal permakanan halal dan haramannya
Satu namanya dalam hukum warak betul bukannya sebarang barangnya ketani kan menungap tu saja artinya mesti dengan teliti lah. Sebab ada kita baca hadis juga ada sahabat doanya nda pandai makbula ia mengadu kepada Rasulullah. Ya, kenapa aku berdoanya pada Allahnya setiap hari, tapi perasaanku doa aku ni dah pernah makbul banyak. Lalu Rasulullah mengatakan memberitahu arahnya Atib tak makanya takun mustajab da'wah. Ya, kau perbaiki dulunya makananmu dari mana sumbernya, kemudian takun mustajab da'wah. InsyaAllah doamu itu akan Allah perkenankan. Artinya mungkin Nabi melihat orang itu mungkin dari segi permakanannya indah bagus kan ya, permakanannya indah berjaga. Jadi oleh sebab itu macam indah indah doanya itu Allah dah terima. Sebabnya innallaha tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah itu sebenarnya adalah baik dan tidak menerima kecuali benda yang baik juga. Jadi artinya atib tak maka takun mustajab da'wah. Kau perbaiki dulu makananmu, dari mana kau dapat, insya-Allah Allah akan memperkenankan doamu. Jadi dari sana ketani dapat mengambil kesimpulan bahawa makanan halal dan haram ini pun memainkan peranan untuk ketani dalam kehidupan ketani seharian, khususnya dalam beribadatannya, khususnya dalam ketani berdoa dan sebagainya. Okey. Kemudian berhenti kali ketanya. Pukul 9 pulang sudah pulang ni. Okey. Kalau macam mana tuan-puan katanya kita yang kesian dengan dia bercakap kan, kami okey pulang nanti. Siok kan. Kalau kita ada feedback boleh pulang ni. Kalau saya seorang hanya bercakap ujung-ujungnya orang di dalam ni tidur. Okey. Cuba siapa ada lagi soalan walaupun soalan lain. Silakanlah kalau sebelum kita ni tutup silakan kalau ada yang bertanya ke apa sharing maklumat. Okey silakan. Aku bertanya Ustaz. Macam hadis ni kan berapa ribu semuanya kan Ustaz? Seluruh hadis ini sebenarnya berapa hadis ini tidak pelang juga saya terkira berapa banyaknya, tapi kalau kita ni melihat karangan Imam Al-Bukhari dalam kitabnya Al-Jami'us Sahih itu barangkali ada ratus ribu hadis kali itu. Ada dalam ratusan ribu hadis. Yang kata dibaca 40 hadis dan ini hadis yang ke-6 ataupun payah kata ni kan menghabiskan juga. Okey. Apa lagi kata ni berapa tahun terkatanya. Kalau 100,000 tu mungkin dia kata ni bernyawa lagi kali untuk menghabiskan kali. Wallahu alam lah. Okey. Tapi itulah peninggalan imam hadis ketani untuk ketani jadikan dia sandaran katanya. Okay, saya pun terus terang jualah Rabis kita. Saya pun indah khatam itu membaca Jami'us Sahih Al-Bukhari. Mukhtasar itu Mukhtasar Sahih Al-Bukhari, ada sebuah kitab itu dinamakannya Mukhtasar, artinya himpunan hadis-hadis Bukhari itu dikumpal dalam satu buku saja, diringkaskannya lah maksudnya ataupun diringkaskannya masih jauh tabal lah, masih jauh banyak lah, masih jauh belum habis saya baca juga, walaupun yang Mukhtasar itu ini dia Mukhtasar usulnya. Okay. Cuba Ustaz sedikit cerita Ustaz pasal ni Imam Bukhari ni, ia punya pasal ke dia.
Maksud puan itu anu kah? Dia punya profilnya apa? Profilnya? Ya ini bukan bapa kucing ini kan? Anda tu Abu Hurairah. Abu Hurairah tu, Anda bukan. Sorry. Ya. Ceritakan sedikit. Imam Bukhari ya bukan sahabat Bukan. Imam Bukhari, Imam Muslim, macam Tirmizi, Abu Daud, apa tu, dorang tu bukan sahabat tu. Dorang tu adalah tabi'in. Tabi'in yang hidup kalau tidak silap 500 tahun kali itu, 500 tahun setelah kewafatan Nabi SAW. Jadi itu dinamakan tabi'in. Jadi dorang ini adalah ulama hadis sebab menghimpunkan hadis itu dan diambil daripada sahabat. Sebab kalau kita ni melihat sejarah Imam Bukhari ini juga, ia memang tidak pernah hidup zaman Rasulullah dan juga pernah hidup di zaman para sahabat. Jadi ia mengambil hadis daripada sahabat lah. Macam tu. Artinya ia seorang yang berperanan untuk menghimpunkan hadis-hadis yang statusnya sebagai sahih sahaja. Satu dinamakannya bukunya Al-Jami'us Sahih lil Imam Al-Bukhari. Nama sebenarnya kita tahu kan Al-Bukhari ni? Tidak tahu saya. Imam Bukhari bukan nama sebenarnya itu. Tempat Bukhari itu sebenarnya merujuk kepada di mana beliau itu dilahirkan. Artinya nama tempatnya itu Al-Bukhara. Nama tempat Imam Bukhari dilahirkan di Bukhara. Saya pun dah tahu di mana Bukhara tu, tapi ada setengah riwayat. Rusia bukan, Rusia. Di kawasan kawasan Rusia, kawasan Samarkand itu Samarkand, kawasan sanalah yang tempat kawasan apa tu Armenia. Armenia itu tempat di mana berlabuhnya kapal Nabi Nuh alaihissalam. Okay? Armenia. Bukit Judi itu. Wallahu alam lah. Okay? Tapi itulah ia punya sedikit ia punya nama sebenarnya Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Kalau Imam Muslim namanya, kalau saya tidak silap, Al-Hajjaj. Semula Bukhari tadi apa? Ismail? Bukhari Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Bin Ismail Al-Bukhari. Kemudian Imam Muslim kalau tidak silap lah Al-Hajjaj kali namanya. Al-Hajjaj bin Muslim cuba kita nulah. Tapi kalau di sini Al-Hajjaj tahu. Ada tadi Bukhari itu namanya Bukhara tu di Uzbekistan. Dekat dengan Pupustan. Gustan. Cerita kurang bisa juga. Gustan. Okey. Ini tadi Muslim, Ustaz? Muslim. Bertanya, Ustaz. Muslim tadi siapa namanya tu gua? Muslim. Siapa Wais? Sama tanya Ustaz. Mengapa macam para ulama tu dia dipakai namanya benar Ustaz? Macam Bukhari, mengapa Muslim? Mengapa nama dua orang benar Ustaz? Atau Ustaz? Tidak, ya ini memang lah. Kalau kata ni lihat profil yang lain di kalangan orang-orang Arab ni, dorang lebih suka menggelarkan dirinya daripada nama sebenarnya.
macam dinisbahkannya kepada nama tempatnya tu, nama tempat tinggalnya, nama tempat kelahirannya, kadang-kadang dinasabkannya kepada gelaran yang ia boleh dikenali dengan tempat kelahirannya tu. Memang di kalangan orang Arab memang macam tu bahaya punyanya ketani kebiasaannya ya. Kebiasaannya. Macam budaya Arab kan Ustaz, budaya Arab. Budaya Arab. Macam macam Abu Hurairah. Abu Hurairah tu nama sebenarnya siapa? Abu Hurairah. Betul. Abu Hurairah tu bukan nama benarnya, tu nama yang nama bapa kucing digelarkan oleh Rasulullah kepadanya sebab ia suka kepada kucing. Namanya Abu Bakar kali Pak. Abu Bakar silap bukan namanya tu Ustaz. Abu Bakar pun bukan namanya. Jadi ia namanya Abdullah bin Quhafah. Sebab Abu Bakar itu maksudnya orang yang paling awal dan mula-mula sekali memeluk agama Islam. Satu Rasulullah gelar Abu Bakar. Okey. Nama ini kucing. Jadi ia memang kebudayaan dan kebiasaan orang Arab menggelarkan dirinya kepada nasabnya. Nasab. Sama ada nasab itu nasab macam ketani pun boleh. Kalau ketani mau, kalau Ustaz Aziz Brunei ya? Boleh juga. Jangan jadi Pak. Al-Burnawi ka Al-Pangkalan Batu ngika macam mana saja. Mana saja yang selesa, mana saja. Pangkalan Batu Al-Marangi. Orang Batu Marangi ka mana saja. Itu cukup buat nama tu. Okey. Itu kebiasaan. Adatlah tu. Memang orang ni barangkali dah mau dikenali secara secara nama sebenarnya tu. Merendah diri ke dia Pak Ustaz? Merendah diri, tawadhu. Okey. Okey, ada lagi? Ketani ada sekali lagi kan hari Selasa. Selasa malam Rabu penghabisan dah insya-Allah. Penghabisan ke tak? Penghabisan. Okey. Kenapa ya penghabisan itu Ustaz? Kalau anda silap program ni hanya 6 kali 6 kali halaqah saja Pak. Kalau kami sama Ustaz mengajar kami macam mana ni, kalau bukan yang disuruh oleh Kupu SB, kami request dapat Ustaz. Tu boleh kita sama kami. Anda pulang, okey pulang saya, okey pulang sebenarnya. Tapi ganya kekalan masa tu barangkali kekalan masa ni habis kita tahu juga sudah mula kuliah, jadi mungkin masa saya sikit lah padat kali tu barangkali. Okey, boleh pulang kalau sebulan sekali, okey pulang mana saja. Bulan Sebulan 2 kali pun okey je. Okey. InsyaAllah boleh diusahakan lah, insyaAllah. Khair insyaAllah. Atau kalau macam malam ni dibincangkan bab lain betul Ustaz. Misalnya macam mana kita memperkasakan tu ahli sunnah wal jamaah atau macam Tuan Azmi hari tu ia request pula macam tu macam puan tadi. Artinya ketani khususkan selepas ni ketani membaca kitab akidah pulang. Macam tu ketani baca kitab akidah. Okay, ia request macam tu pulang hari tu. Kata saya insya-Allah diusahakan selagi hayat di kandung badan insya-Allah. Okey, kalau anda ada apa-apa ketani akhirilah ketani punya halaqah pada malam ini dengan sama-sama ketani baca Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Silakan puan, ada lagi? Untuk tasbih kafarah tu kenapa namanya tasbih kafarah? Apa artinya itu? Silakan Mam jelaskan. Adalah. Fadhal Ustaz, fadhal. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kenapa? Kenapa namanya kafarah tu kan? Kalau aku tanya kafarah tu, artinya 60 hari turut puasa je tu, 40 hari ke 60 hari. Orang kafarah. Ya maksudnya, ya tasbih itu
subhanallah itu kan, subhanakallahumma bihamdik. Kemudian kafarah itu katanya beristighfar kepada Allah untuk mensucikan katanya punya kesalahan-kesalahan sama ada kecil ataupun besar lah. Artinya subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu namanya katanya istighfar dan juga kafarah kepada menatau dalam katanya punya bincang-bincang ini ada terguris cuma itulah maksudnya. Okey. Dan juga suratul asr itu katanya memang ada dalam hadis tu ya. Katanya mengakhiri suatu itu dengan menghargai masa itulah. Okey, wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa Zul? Gambar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejap gambar bukti-bukti. Sudah digambar. Mana nampak semua kata? Terima kasih semua. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Ustaz. Mana lagi? Bazul. Hari lagi banyak sudah keluar. Jawapan hari Selasa tadi berapa lagi? Kita terakhir. Okey. Hari ini lah Rabu dan Khamis. Boleh insyaAllah. Okey, khair insyaallah. Syukran Ustaz. Okey, afan barakallahu fiik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mundire. Someone was crying. Ya weh. Kan minum. Ayah makan ngerang, ayah ngerang. Kerjain, jangan lupa essential oil. Okay. Habis ah? Bye. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Minta maaf, Afwan. Di kesihatan. Kusung ah. Apa? Apa yang dia kan? Bye. Kejap. Aisyah dulu sebelum tidur. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye. Good night. Good night. Berapa kita tunggu? Happy working. Kita tunggu dia. Happy birthday. Ya. Baru. Ada birthday. Siapa birthday? Happy birthday. Ya aku batal lagi. Belum satu. Ada, aku belum satu. Belum satu. Itu aja. Masa kata dia menyebabkan sijil harus papdaya itu. Ada. Okey. Siapa namanya kan tu si Aina tu kan? Baik pedangan. Adik Marisa. Marisa kata. Kelam. Ya, Mam, anak-anak Dara tu di sana. Iya toh. Itu namanya. Itu 3 orang tu. Baik jaga tu, bisa-bisa itu anak-anak Dara semua tu. Tuh namanya tu. 3 dalam punya. Baik tu, aduh. Gimana? Terus. ada 7 orang. 7. Wah. Ada 7 orang anak Dara pingitan. Tu kan. Dan sekarang kami ada dalam internet semua yang dari dalam pengitan. Paten, Jamila, Sureni. Baik dorang ni. Dorang dapat dah makan sama-sama tu. Oh, kami berkeluarga di sini makan malam. Okey.
Jangan gua. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good night. Night, okay. Okay, tutup ah. Waalaikumsalam. Salam.